Baik, kita mulakan Suratul An'am ayat 88 ya. Suratul An'am ayat 88. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Zalika itu hudallah, petunjuk Allah. Yahdi, ia pimpin, bihi, dengannya, man, akan orang yang, yasha'u, ia kendaki. Min, daripada, ibadihi, hamba-hambanya. Walau, dan jikalau, asyraku, telah mempersekutukan mereka, lahabita, nescaya telah gugur ia. Nescaya telah gugur ia. Anhum, dari mereka, makanu, apa yang adalah mereka, ya'malun, mereka kerjakan. Semat semula. Zalika hudallah, itu petunjuk Allah. Yahdi bihi man yasha, ia pimpin dengannya man, akan orang yang yasha'u, ia kendaki, min ibadi, daripada hamba-hambanya. Ayat di atas ia menerangkan tentang zuriat daripada silsilah atau keturunan nabi-nabi. Ia disebutlah di atasnya pada Nabi Ibrahim, Nuh, Yakub, Yusuf, Ishak, Yakub, Sulaiman, Ayub, Yusuf, Musa, Harun, ada Zakaria, Yahya, Isa, Ilyas, kemudian Ismail, Ilyasa, Yunus, Lut. Banyak nama-nama nabi yang tersebut pada ayat atas tu ya. Jadi mereka semua sudah mendapat petunjuk Allah. Sebab itu petunjuk Allah ini, Allah akan berikan kepada orang yang ia kendaki di antara hamba-hambanya. Jadi bersyukurlah kerana kita masih dalam golongan yang dikatakan min ibadi, daripada hamba-hamba Allah yang mau menerima petunjuk Allah. Walau asyraku, dan jikalau telah mempersekutukan mereka, yakni mempersekutukan Allah, lahabita anhum, nescaya telah gugur ia dari mereka, maka nu ya'malun, apa yang adalah mereka kerjakan. Jadi syirik ini dosa yang akan menghapuskan segala amalan. Apa yang kita amalkan 70 tahun contohnya kita telah beramal, dalam umur 70 tahun kita lakukan perbuatan syirik terhadap Allah. Segala amal kebaikan kita semua gugur. Itulah dahsyatnya dosa syirik. Dan kalau mati tak sempat untuk bertaubat kepada Allah, maka dosa syirik ini tidak akan diampunkan oleh Allah. Dan dosa syirik ini juga
mengekalkan seseorang itu ia bersama dengan iblis dalam neraka selama-lamanya. Sebab itu, ia jauhi daripada perkara-perkara yang membawa kepada syirik. Syirik ini ia berat, ya, dia punya tanggungan dia. Dan dikatakan oleh Luqman Al-Hakim dalam surah Luqman, dia nasihatkan kepada anaknya, wala tusyrik billah, dan jangan kau sekutukan akan Allah. Inna syirka la zulmun azim, sesungguhnya syirik itu adalah satu dosa yang amat besar. Sebab itu, dosa-dosa lain boleh diampunkan Allah Ta'ala, tapi dosa syirik ia belum tentu mendapat keampunan Allah Ta'ala. Sebab termaktub dalam surah An-Nisa yang kita sudah baca, diterangkan, innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak mengampunkan dosa syirik, tapi dia mengampunkan dosa selain itu. Selain syirik itu, ya Allah akan ampunkan. Dosa syirik, ya Allah tidak ampunkan. Ini beratnya, dosa syirik. Sebab itu dikatakan walau asyraku, dan jikalau telah mempersekutukan mereka, la habita anhum, nescaya telah gugur ia dari mereka, maka nu ya'malun, apa yang adalah mereka kerjakan. Maknanya gugur apa yang mereka kerjakan, amalan-amalan itu. Sebab itu ia jaga diri daripada hal-hal yang boleh membawa syirik. Baik, sambung lagi ayat ke-89. Ulaika, orang-orang itu, allazina, ialah orang-orang yang atainahum, telah kami berikan akan mereka, Alkitab, akan kitab, wal hukmah, dan hukum, wan nubuwah, dan kenabian, fa'in, maka jika, yakfur, ia kufur, biha, dengannya, haulai, oleh orang-orang ini, fakot, maka sesungguhnya, wakalna, telah kami serahkan, biha, dengannya, kauman, akan kaum, laisu, bukanlah mereka, biha, dengannya, bikafirin, orang-orang yang kafir. Ulang semula, semak Ulaika, orang-orang itu, allazina atainahumul kitab, ialah orang-orang yang telah kami berikan akan mereka akan kitab, wal hukmah, dan hukum, wan nubuwah, dan kenabian. Maksudnya, orang-orang
yang Allah telah berikan kitab, hukum, dan juga kenabian. Fa in yakfur biha, maka jika ia kufur dengannya, dengan petunjuk itu, dia kufur dengan kitab, dia kufuri hukum-hukum, dia dustakan nabi-nabi, contoh haulai, orang-orang ini, faqad wakalna, maka dia kufur dengannya oleh orang-orang ini. Maknanya orang-orang yang telah diberikan kitab, hukum, kenabian, tapi kufur. Faqad wakalna biha, maka sungguh telah kami serahkan dengannya kauman, akan kaum, laisu, bukanlah mereka biha dengannya, bikafirin, orang-orang yang kafir. Ya, mungkin tak dapat dipahami ayat ujung, saya terangkan balik. Ya, jika mereka kufur dengan petunjuk-petunjuk yang Allah telah berikan itu, ya, maka sungguhnya Allah akan serahkan kepada kaum yang tidak kafir. Bukanlah mereka dengannya orang yang kafir, maknanya mereka tidak kafir. Nanti urusan ini Allah akan berikan kepada orang-orang yang tidak kafir. Seandainya orang Arab, contoh orang Arab, mereka tidak mau petunjuk ini, tak mau kitab, tak mengendahkan hukum, mendustakan nabi-nabi, nanti Allah bagi kaum lain yang tidak kafir, yang akan berpegang kepada petunjuk itu. Samalah misalan itu, kita tujukan kepada kita. Kalau seandainya orang Melayu datang nak Islam, maka nanti bangsa lain akan Allah berikan Islam buat mereka, sehingga mereka jadi orang yang paling patuh, paling baik. Maka kita orang-orang Melayu akan tertinggal. Sebab apa? Allah telah amanahkan Islam itu, tapi mereka abaikan. Akhirnya orang Melayu datang Islam, yang Islam bukan orang Melayu lagi. Itulah perbandingannya. Macam contoh, orang musyrikin Mekah, dah diturunkan kitab, hukum, nabi, mereka tak nak, mereka abaikan. Akhirnya Allah berikan petunjuk itu kepada orang yang tidak kafir. Siapa? Mereka lah orang-orang Ansor, bersama dengan orang-orang Muhajirin. Akhirnya orang musyrikin Mekah juga yang rugi. Itu contoh yang diberikan. Baik, ayat 90, ulaika, orang-orang itu, allazina, ialah orang-orang yang, biasa kita kalau menterjemah ulaika allazina, jadi lepas ulaika tu ada allazina, cara terjemah macam tu. Orang-orang itu ialah orang-orang yang, macam tu, ada ialah, nak menjelaskan lagi. Orang-orang itu ialah orang-orang yang ada telah ia pimpin Allahu, oleh Allah, fabihudahum, maka dengan pimpinan mereka, iktadih, turutilah olehmu, turutilah oleh engkau akannya, turutilah oleh engkau akannya. Yang akannya tu hi tu, dia punya perkataan tu iktadi, kemudian patutnya iktadihi,
Ya. Nah, jadi itu lain domir. Iktadi itu turutilah oleh engkau. Itu akannya. Tapi ya nak supaya ringan bacaannya, maka diwakafkan terus. Bukan diwakafkan, dimatikan hatu. Asalnya hatu habawahi. Iktadihi. Macam tu. Ya, untuk meringankan bacaan, maka dibunyikanlah iktadi. Fabi hudahu muqtadi. Ya. Baik, sambung kul, katakanlah oleh engkau. La, tidak. As'alukum, aku minta kepada kamu. Alaihi, atasnya. Ajron, akan upah. In huwa, tiada ia. Illa, melainkan. Zikro, peringatan. Lil alamin, bagi sekalian alam. Ayat 90, semak semula. Ulaikal ladzina hadallah. Orang-orang itu ialah orang-orang yang telah ia pimpin oleh Allah. Maksudnya, orang yang mahu menerima kitab, hukum, dan menerima, beriman dengan para nabi, maka orang-orang itulah orang-orang yang Allah pimpin. Fabi hudahu muqtadi, maka dengan pimpinan mereka turutlah oleh engkau akannya. Turutilah dia. Qul, katakanlah oleh engkau, ya Muhammad, la as'alukum alaihi ajran. Tidak aku minta akan kamu atasnya akan upah. Nabi berdakwah kepada orang-orang musyrikin Mekah. Ada tak dia minta upah? Tidak. Hanya semata-mata nak menyampaikan risalah Allah itu sebagai tanggungjawabnya yang Allah telah pikulkan amanah itu. In huwa illa zikra lil alamin. Tiada dia melainkan peringatan bagi sekalian alam. Dia tu balik kepada Quran. Tiada dia tu mana Quran. Melainkan peringatan, Quran itu adalah peringatan atau pengajaran lil alamin, bagi sekalian alam. Siapa sekalian alam tu? Iaitu manusia dan jin. Jadi Quran ini peringatan, pengajaran buat manusia dan jin. Sebab itu jangan kata Quran ini hanya pimpinan manusia. Quran ini juga pimpinan pada golongan jin. Ada jin yang beriman, ada jin yang kafir, ada manusia yang beriman, ada manusia yang kafir. Jadi kedua-dua golongan ini sama dia punya sifatnya. Ada iman, ada kufur. Baik, kita sambung lagi ayat yang ke-91. Wama, dan tiada. Qadaru telah menghargai mereka. Telah menghargai mereka. Allah akan Allah. Haqqa qadrihi, sebenar-benar penghargaannya.
Di waktu. Qalu telah berkata mereka. Ma tiada. Anzalallah telah menurunkan oleh Allah. Ala basharin atas manusia. Min syai'in daripada sesuatu. Qul katakanlah oleh engkau. Man siapakah? Anzalal kitab telah menurunkan ia akan kitab. Allazi yang ja'a telah ia datangkan. Bihi dengannya. Musa oleh Musa. Nuron sebagai cahaya. Wahudan dan petunjuk. Linnas bagi manusia. Taj'alunahu kamu jadikan akannya. Qaratis kertas-kertas. Qaratis ni jamak daripada perkataan kirtos. Kirtos. Sampai Malaysia kertas. Kalau satu kirtos. Jamaknya qaratis. Turun kapal, naik kapal sampai Malaysia jadi kertas. Lari. Dah lari jadi kertas. Tapi ada jugalah bunyi sikit-sikitnya ada kertas, kirtos. Tubdunaha kamu nampakkan akannya. Wa tuhfuna dan kamu sembunyikan. Katsira kebanyakan. Wa ulimtum dan telah diajar kamu. Dan telah diajar kamu. Malam apa yang tidak. Ta'lamuna kamu ketahui. Antum kamu. Wala dan tidak. Abaukum bapa-bapa kamu. Qul katakanlah oleh engkau. Allahu Allah. Summa kemudian. Zarhum biarkanlah oleh engkau akan mereka.
fi haudihim, dalam kesesatan mereka, yal'abun, mereka bermain-main. Biar saya masuk mula ya. Wa ma qadarullahu haqqa qadri, dan tiada telah menghargai mereka akan Allah sebenar-benar penghargaannya. Siapa mereka ni? Mereka ni, ya, asal tafsirnya ialah orang Yahudi. Orang Yahudi tahu kebesaran Allah. Ya. Dia kenal Allah. Tapi dia tidak menghargai sebenar-benar penghargaan kepada Allah Ta'ala. Di waktu, qalu, telah berkata mereka, ma anzalallahu ala basharin min syai'in, tiada telah menurunkan ia oleh Allah atas manusia daripada sesuatu. Ya, orang Yahudi kata, ya, Allah tak turunkan apa-apa pun. Dia membantah Nabi SAW dengan mengatakan, ya, Allah tak turunkan apa-apa pun kepada manusia. Ya. Jadi yang Nabi SAW ni, ya, Allah berikan Quran. Oh, dia dinafikan oleh orang Yahudi. Tak ada Allah nak turunkan apa-apa kepada manusia. Dituduh macam tu. Itu yang dikatakan. Mereka kenal Allah, tapi mereka tidak menghargai Allah Ta'ala. Ya, sehingga sanggup mengatakan Allah tak menurunkan apa-apa kepada manusia. Okey. Kalau apa yang dikatakan itu, ya, benar, jawablah wahai Muhammad. Kul, katakanlah oleh engkau, man anzalal kitab alladzi jaa bihi Musa nura wa hudal linnas. Katakanlah oleh engkau ya Muhammad, siapakah telah menurunkan ia akan kitab yang telah ia datangkan dengannya oleh Musa sebagai cahaya dan petunjuk bagi manusia. Kalau kamu tuduh Allah tak turunkan apa-apa kepada manusia, kitab, ya, yang diturunkan, ya, kepada Musa, ya, itu kitab apa? Siapa yang turunkan? Yang Musa datangkan dia sebagai petunjuk, sebagai nur, ya, sebagai cahaya, ya, dan juga jadi petunjuk buat manusia. Dan kamu juga berpegang kepada kitab Taurat. Siapa yang turunkan tu? Tu soal balik kepada orang yang Yahudi yang menuduh Allah tak menurunkan apa-apa. Taj'alunahu qaratis, kamu jadikan akannya kertas-kertas. Maknanya, ya, kitab Taurat itu kamu pun tulis, ya, pada lembaran-lembaran atau kertas-kertas. Tubdunah, kamu nampakkan akannya. Nampakkan atau kamu nyatakan kandungan kitab Taurat itu. Wa tukhfuna katsira, dan kamu sembunyikan kebanyakan. Maknanya kitab Taurat itu benar, tapi, ya, ada yang dinyatakan, tapi kebanyakannya, ya, hukum-hukum itu disembunyikan. Termasuk kerasulan Nabi SAW. Disembunyikannya. Padahal tersebut dalam kitab Taurat. Ismuhu Ahmad. Namanya Ahmad. Itulah Muhammad yang mereka tunggu-tunggu. Tapi mereka sembunyikan dia. Ya. Bila orang tanyakan kepada ulama-ulama Yahudi, ya, bagaimana dengan kerasulan Muhammad? Dia kata Allah, ya, sebenarnya Rasul ini katanya, ya, banyak yang dusta. Jadi Muhammad juga termasuk golongan, ya, Rasul yang dusta. Jadi, ya, mereka menganggap bahawa, ya, Muhammad itu bukan Rasul sebenar. Disembunyikan hal itu. Kenapa mereka berani berbuat demikian? Ya, takut nanti pengaruhnya hilang atau lari kepada Muhammad. Dia takut pengaruhnya hilang, kedudukannya tergugat.
Sebab itu mereka tutup pintu kebenaran Nabi SAW. Wa ulimtum, dan telah diajar kamu malam ta'lamun, apa yang tidak kamu ketahui, antum, kamu, wala abaukum, dan tidak bapa-bapa kamu. Mana bukankah kitab Taurat itu sudah mengajar kamu apa yang kamu tak tahu, dan juga bapa-bapa kamu, iaitu mengenai tentang kedatangan Rasul, kedatangan kitab yang akan dibawa bersama Rasul. Kul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, Allah. Sudah tentu Allah. Allah yang menurunkan. Siapa yang menurunkan kitab Taurat? Jawablah Muhammad, tentulah Allah. Kul summa zarhum, kemudian biarkanlah oleh engkau akan mereka, fi haudihim yal'abun, dalam kesesatan mereka bermain-main. Maknanya mereka itu ialah orang Yahudi. Biarkan mereka bermain-main dalam kesesatan mereka. Mereka dah tahu sesat. Mereka dah tahu bersalah, tapi mereka sembunyikan kesalahan itu dan terus-menerus mereka dalam kebatilan. Inilah yang diterangkan dalam Quran. Baik, lagi. Wahaza, dan ini. Kitabun, kitab. Anzalnahu, telah kami turunkan akannya. Mubarakun, yang diberkati. Musaddiqun, yang membenarkan. Allazi, yang baina yadai, di hadapannya. Walitun ziro, dan supaya engkau beri ancam. Ummul Qura, akan ibu negeri. Dalam braket Mekah. Waman, dan orang yang haulaha, di sekelilingnya. Walladzina, dan orang-orang yang yu'minuna, mereka beriman. Bil akhirah, dengan akhirat. Yu'minuna bihi, mereka beriman dengannya. Wahum, walhal mereka, ala, atas, solatihim, solat mereka, yuhafizun, mereka memelihara. Jamak semula. Wahaza kitabun, dan ini kitab. Mana Al-Quran ini adalah sebuah kitab. Anzalnahu, telah kami turunkan akannya. Mereka kata Allah tak turunkan apa-apa. Kitab Taurat itu siapa turunkan? Sekarang ini Quran. Kitab Quran kami turunkan dia. Mubarakun, yang diberkati. Musaddiqun, yang membenarkan allazi baina yadai, yang di hadapannya. Maknanya Quran ini membenarkan kitab Taurat dan Injil. Dibenarkan hukum-hukum yang ada dalam kitab Taurat dan Injil, dan diperjelaskan
Dan ada hukum-hukum dalam kitab Taurat dan Injil yang telah dimansuhkan. Kerana datangnya Quran tadi, mansuh hukum-hukum itu tidak perlu dipakai lagi. Walitunzira qaum umal qura wa man haulaha, dan supaya engkau beri ancam akan ibu negeri, yakni Mekah, dan orang yang di sekelilingnya. Jadi Nabi Allah perintahkan Nabi supaya memberi ancaman, peringatan kepada penduduk-penduduk Mekah sebagai ibu negeri dan orang yang di sekelilingnya dengan Al-Quran itu. Wallazina yu'minuna bil akhirah, dan orang-orang yang mereka beriman dengan akhirat, yu'minuna bihi, mereka beriman dengannya. Jadi orang yang percaya adanya hari akhirat, dia akan percaya dengan Quran yang diturunkan. Kalau dia tak percaya akhirat, memang tak percaya pun dengan Quran, apalagi kepada Nabi. Wahum ala solatihim yuhafizun, dan mereka atas solat mereka memelihara. Maknanya mereka pelihara solat itu kerana takut akibat daripada tidak mengerjakan solat itu. Dipelihara solat. Baik, kita tengok tata bahasanya sedikit. Perkataan yang kita jumpa pada akhir ayat ni, yuhafizun, mereka pelihara. Mereka pelihara atau mereka memelihara. Apa perkataan 3 hurufnya? Buka mic yang nak sebut, buka mic. Apa huruf? 3 huruf dia. Hafa dengan zo. Cuba cari dalam kamus, hafazo. Hafa dengan zo. Lepas jim, ha. Lepas jumpa ha, cari hafa. Jumpa hafa, cari hafa dengan zo. Hafazo. Apa dia punya wazan yang betul. Cuba tengok muka surat 75. 75 sebelah kiri. 75 sebelah kiri. Tengah atas sikit. Ambil tengah atas sikit. Jumpa tak hafa dengan za tu? Apa bunyinya? Hafizah. Dia tak ada baris atas Hafizah. Hafizah yahfazu. Dia punya masdarnya hibzan. Memelihara, menjaga, menghafal, mengawasi. Itu maknanya perkataan hafizah. Kalau orang yang hafiz disebut hafizun. Hafizun. Disebutlah hafiz yang menghafal. Okey, hafazah kalau isim fa'il. Kalau isim fa'il hafizah, buka mic. Haji Harun tak buka mic ni. Hafizun. Okey, hafizun. Kalau isim maf'ul, mahfuzun. Kalau isim makan dengan zaman, makan zaman. Siapa ingat kalau makan zaman? Beri atas. Apa dia? Letak mim. Pangkalnya. Bariskan atas. Ingat tak? Baris atas. Mahfazun. Baris atas. Mahfazun 2 kali. Mahfazun 2 kali sebut. 2 kali sebut tu maknanya satu makan, satu zaman.
Tempat menghafal, masa menghafal. Mahfazun, mahfazun. Kalau isim alat? Salah, baris bawah awalnya. Awalnya baris bawah. Awalnya baris bawah. Mihfazun. Barikan atas, ya. Makan zaman atas mahfa. Kalau isim alat mihfa. Macam tu. Mahfazun, mihfazun. Macam tu, ya. Yang atas sekali baris yang kedua. Apa bunyinya? Hafaro yahfiru. Hafron. Maknanya menggali, membuat lubang. Ya, hafaro. Kalau isim fa'il apa? Hafirun. Isim maf'ul? Mahfurun. Kalau isim makan zaman? Letak mim baris atas. Letak mim baris atas. Mahfarun. Mahfarun 2 kali. Satu maknanya tempat tu tempat menggali. Masa menggali. Kalau isim alat? Mihfarun. Kebawakan mihfarun. Alat menggali. Cangkul ke? Ya. Penggali ke? Disebutlah mihfarun. Ya. Itu, ya. Penting, ya. Jadi makan, zaman, ya, kemudian alat, ya. Makan, zaman, alat, ya. Okey. Kemudian, ya, kita jumpa perkataan, ya, dalam ayat 92 juga. Perkataan iaitu litun zero, supaya engkau beri ancam. Dalam ayat Quran tadi ayat 92, baris pertamanya, ya, musaddiqul ladzi baina yadaihi walitun zero. Apa 3 huruf walitun zero tu? Tun zero tu. Nun. Nun zal ro. Cuba cari nun. Cuba cari nun. Nun lepas apa? Ba, kof, kaf, lam, mim, nun. Ba, kof, kaf, lam, mim, nun. Lepas mim baru nun. Ya. Nun ni jauh ke belakang, ya. Tengoklah muka surat 424 pun dah nun dah. Carilah nun zal, ya. Daripada awal ayatnya nun zal. Cuba cari muka surat 417. 417. Tengah-tengah. Ke bawah sikit je. Sebelah kanan 417, ya. 417 sebelah kanan. 2, 4, 6, 8. Baris yang ke-8. Daripada bawah. Kanan. Muka surat 417. Jumpa tak? Bunyinya naziro yanzaru nazron, mengingat, menjaga diri dari bahaya. Ataupun memberi peringatan, memberi ancaman, ya. Muka surah 417 dah. Sebelah kanan daripada bawah kira nombor 8. Betul tak nombor 8? 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8. Ajarti jumpa tak? Jumpa dah? Apa bunyinya? Naziro. Apa isim fa'ilnya? Naziro. Nazirun. Isim maf'ulnya? Manzurun. Kalau isim makan, zaman? Makan zaman? Baris atas. Mim baris atas. Manzarun. Dua kali, sebut dua kali. Manzarun, manzarun, sebut. Jadi satu makan, satu zaman. Kalau alat, bunyikan bawah. Minzarun. Minzarun. Ya. Jadi kalau alat, ya, minzarun. Alat memberi ancam. Ya. Baik, sebelah kanan, muka surat 416. Ya, muka surat 416, atas sekali kiri. Apa bunyinya? Nadima. Mudhari'nya? Masdarnya? Masdarnya nadaman. Yang ketiga tu masdar tu. Nadima, yandamu, nadaman. Nadaman tu masdar. Baik, macam mana nak buat isim fa'il nadima? Maknanya menyesal. Nadimun. Isim maf'ulnya? Salah. Wow. Mandumun. Ya. Kalau isim makan dan zaman? Baris atas mim. Baris atas. Baris atas. Mandamun. Mandamun. Sebut mandamun. Apa makna mandamun? Mana menyesal? Apa makna mandamun? Tempat menyesal lagi? Masa menyesal. Kalau alat menyesal, apa bunyinya? Mindamun. Bawah. Ya. Okey, ya. Satu lagi perkataan, ya, yang ayat 91. Ayat 91 yang mula-mula perkataan wa ma qadarullah, atas sikit qadaru. Qaf dal ra. Qaf dal ra. Cuba cari qaf. Lepas fa qaf kaf lam mim nun. Fa qaf. Cuba cari muka surat 303. 302. 302. Mana? Cepat sangat dapat. Ajarti. Muka surat apa ajarti? Muka surat apa tu? 302. Kanan ke kiri? Kanan. Pada nombor 6 daripada baris bawah. Kanan. Muka surat 302 daripada bawah, ya, kanan. Qadara yakduru ataupun qadira yakdaru.
Dia ada dua bentuk. Satu qadara yaqduru, satu lagi boleh qadira yaqdaru. Kita ambil qadara lah. Qadara. Kalau isim fa'il qadara apa? Qadirun. Kalau isim maf'ul? Maqdurun. Kalau makan dan zaman? Baris atas mim, mim baris atas. Maqdarun, maqdarun. Kenapa tak dapat ni? Maqdarun, maqdarun. Dua kali sebut. Sebab makan dan zaman kan makan zaman sama. Bukan, maqdarun atas. Maqdarun. Baru bawah. Miqdarun. Miqdarun. Miqdarun tu maknanya alat. Alat kuasa. Alat berkuasa. Alat berkuasa. Buka muka surat 301. Kamus sebelah. 301. Sebelah atas, baris yang daripada atas 2, 4, 6, 7. Baris ke-7 daripada atas, kanan. Qatala yaqtulu qatlan. Maknanya membunuh. Macam mana isim fa'il qatala? Qatilun. Kalau isim maf'ul? Maktulun. Kalau makan zaman? Baris atas mim baris atas. Tak ada makta. Barikan atas. Maktalun. Kalau zaman? Kalau alat? Miktalun. Apa makna maktalun? Lagi? Lagi satu? Alat membunuh. Macam tu. Cuba terjemah dalam kamus tu. Qatala. Apa makna qatala? Dah pukul pula. Mana ada pukul? Kalau yaqtulu? Ia membunuh. Kalau qatlan? Pembunuhan. Okey. Satu nak buat ingatan supaya jangan lupa. Kalau yaqtulu, kalau fi'il amar apa yaqtulu? Fi'il amar. Uktul. Kalau nahi? La taktul. Okey, alhamdulillah dah pandai semua. Apa dia? Habiskan. Apa kerja rumah dia? Zahaba. Okey. Zahaba macam mana isim fa'il? Isim fa'ilnya apa? Isim fa'il. Zahibun. Isim maf'ul?
Mazhubun. Makan. Makan dengan zaman. Makan zaman. Mazhabun. Mazhabun. 2 kali. Alat. Mizhabun. Okey. Lagi? Ja'ala. Ja'ala kalau isim fa'il. Ja'ilun. Isim maf'ul. Maj'ulun. Maj'ulun. Makan zaman. Baris atas. Baris atas. Maj'alun. Maj'alun. Zaman. Alat. Mij'alun. Okey. Satu lagi apa? Horoj. Okey. Horoja. Kalau isim fa'il. Horijun. Isim maf'ul. Mahrujun. Isim makan. Zaman. Mana ada baris atas, akhir. Cuma kan baris tanwin. Akhir. Akhir baris tanwin depan. Apa? Baris atas. Baris depan. Baris depan. Mahrojun. Mahrojun. Alat. Apa makna mahrojun? Keluar. Ingat tak kalau belajar tajwid ni mahraj, mahraj, mahraj. Itu kan tempat keluar. Selalu belajar tajwid sebut selalu belajar tajwid mahraj. Mahrajun, mahraj. Maknanya tempat keluar. Daripada kharaja, keluar. Ya. Tak ni yang apa ni latihan minggu lepas. Latihan minggu lepas. Daripada kharaja tu, kharaja. Ya. Jadi mahrajun tempat keluar. Ingat tak? Selalu sebut mahraj. Mahraj. Itu tempat keluar. Kalau masa keluar, mahraj. Sama juga. Kalau alat keluar, mihrajun. Mihrajun. Ya. Okey, alhamdulillah dapat semua. Ya. Kerja rumah. Kerja rumah perkataan yang senang-senang saja. Alima. Ain lam mim. Ain lam mim. Mengetahui. Yang kedua, nazara. Nun zara. Nun zara. Nazara. Melihat. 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 Ketiga, hasibah. Hasin dengan ba. Hasibah. Menghitung. Menghitung. Ha kecil ya, bukan ha besar ya, ha kecil. Hasibah. Okey. Sampai situ. Untuk pelajaran akan datang, cuba sampaikan dapat ayat 98 ya. Sampai 98, ayat 98. InsyaAllah. Okey, sampai situ dulu. Sadaqallah.